Hai Assalamualaikum dan juga salam perpaduan Apa khabar anda semua di sana Terutama kepada pelajar-pelajar pada hari ini Kali ini bersama kembali dengan Cikgu Dons Dalam program Canvas SV Dan pastinya hari ini kita akan membincangkan Satu topik yang cukup istimewa Tapi sebelum itu hari ini Cikgu Dons tidak akan bersendirian Bersama dengan rakan saya yang cukup handsome Bergaya pakai baju batik lawa Yang amat pada hari ini apa khabar cikgu Arif? Ya, apa khabar cikgu Don? Apa khabar cikgu Don? Ah, sangat sihat alhamdulillah. Kita ceria-ceria hari ini. Ya, penonton di luar sana, jangan lupa saya Arif Hadri bin Japri ataupun cikgu Arif hari ini akan bersama-sama dengan rancangan dua pasangan dua saya ya, saya kira betul. akan membincangkan ataupun menerangkan kepada halaya atau penonton kita tentang cadangan projek kajian seni visual bagi bidang perekaan dalam rancangan apa cikgu Don? Sekali dalam um, program tadi. Canvas SV. Hmm, saya macam terbalik saya punya S. Kali lagi doang, <laughs> dalam, dalam program cakap. Canvas SV. Hmm. Baiklah, dalam episod kali ini kami akan berbincang mengenai penulisan cadangan perekaan bagi tajuk pilihan kedua dalam soalan projek kajian seni visual. Tahukah pelajar-pelajar semua uh, tentang projek ini? Sebelum mereka dapat menghasilkan rekaan-rekaan yang hebat, mereka perlulah membuat kajian dan cadangan proposal untuk sesebuah rekaan. betul tu betul tu apa kan yang dimaksudkan dengan perekaan Cikgu Dons? Hmm, perekaan ya Kalau anda kata Kalau kita tengok perika Macam perika fashion dan sebagainya oh. Sekejap ya saya fikir Ya baru saya ingat cikgu Arif perekaan yeah. ialah Mereka bentuk Sesuatu reka bentuk Ataupun ciptaan mm -hmm. Yang mempunyai Ciri-ciri mm -hmm. kreativiti -ciri mm -hmm. Dengan mengutamakan Fungsi dan juga nilai estetika Estetika tu ya. maksudnya Nilai kecantikan lah ya mm -hmm. Perekaan terdiri pada Bidang komunikasi visual Reka bentuk teknologi dan juga reka bentuk persekitaran uh -huh. yang terdiri daripada landskap dan juga hiasan dalaman. Ah betul tu cikgu John. Setia ya. saya memilih cikgu Don sebagai rakan <laughs> dua saya. Contohnya komunikasi visual bertujuan untuk memberitahu, mendidik, mempengaruhi memujuk dan memberi pengalaman visual kepada pengguna. Ya. Yeah. Betul tepat sekali juga hari. Ah, hal ini dapat dilihat setiap hari pada pelbagai bentuk seni sekeliling kita. Yeah. Selain daripada itu, situasi ini juga dapat dilihat di restoran, di rumah, di sepanjang jalan, ...panggung wayang dan di setiap kedai yang kita kunjungi. Betul-betul. Mungkin dalam studio kita pun ada juga yeah. sebenarnya cekadong. Betul-betul. Tepat yeah. sekali itu. Jadi, kita hanya perlu mengambil beberapa saat sahaja... ...untuk merakam sesuatu informasi... ...dengan menggunakan komunikasi visual... Antara bidang utama dalam komunikasi visual ialah grafik dan multimedia. Sebenarnya perkara ini cikgu Don, kita yeah. dah terangkan dalam pengenalan seni visual tepat, di awal tepat rancangan yeah. kita. Jadi kalau hmm. kata ada pelajar-pelajar yang terlepas, yeah. mungkin boleh berbincang dengan guru-guru anda untuk melihat kembali topik yang pertama telah kita bincangkan tadi dahulu. Ya yeah, betul cikgu Don. So, marilah kita lihat perkara asas yang paling penting dalam penulisan cadangan projek kajian perekaan. Pertamanya, pelajar-pelajar perlu mengetahui tentang permasalahan kajian. Apakah yang dikatakan dengan permasalahan kajian ini, Cik Udon? Okey, kita lihat sekarang ini. Paparan di skrin. Permasalahan kajian ialah tugasan utama yang dikendaki oleh soalan projek kajian. Permasalahan kajian merupakan proses untuk merungkaikan pelbagai persoalan yang wujud sebelum penghasilan perekaan sebenar dijalankan. Ketentuan yang patut dipatuhi sepanjang melaksanakan tugasan, siapa atau pihak manakah yang menjadi klien kepada tugasan tersebut? Menerusi permasalahan kajian ini, pelajar seharusnya dapat mengenal pasti permasalahan visual dan rumusan penyelesaian sesuai dengan tema yang melibatkan idea, konsep dan konteks berdasarkan kepada soalan yang dikemukakan. Oh, maknanya Cikgu Don, dapat saya simpulkan daripada cetusan permasalahan kajian inilah mereka dapat mengenal pasti kelebihan dan kekurangan rekaan yang terdahulu. Betul tak, Cikgu Don? Syabas. Syabas. Memang hebat, Cikgu Arif. Untuk itu, para pelajar semua, untuk lebih lanjut lagi, mari kita lihat bagaimana penulisan penyataan masalah dibuat bagi contoh yang berikut. Kita saksikan bersama. Berikut merupakan contoh penulisan pernyataan masalah perekaan komunikasi visual grafik bagi penghasilan beg kertas dan poster capal dari syarikat pengeluar tempatan. Pertama, penyediaan reka bentuk grafik dan reka bentuk beg kertas untuk produk kasut capal tempatan bagi sebuah syarikat pengeluar yang berkenaan. ketiga. Penyediaan beg kertas yang dapat menggambarkan beberapa aspek identiti tempatan capal. Keempat, penekanan kepada kesesuaian reka bentuk serta saiz beg kertas untuk kasut capal berkenaan. Kelima, poster yang dapat menggambarkan identiti kasut capal tempatan dan keboleh pasarannya. Oh, pelajar di luar sana, lihat banyak juga yang perlu kita senaraikan yeah, dalam penulisan permasalahan kajian ini, Cikgu yeah, Don. Ya, tepat sekali. Ha, ah, saya pasti teruja pelajar-pelajar uh, di luar sana dan Cikgu Don juga yeah, sendiri sangat, kan. Ya, sangat-sangat. Ah, yeah. jadi pelajar-pelajar jangan lupa untuk catat dalam nota anda. Ya betul tu Cik Arif. Memang banyak. Tetapi sebenarnya walaupun dia renyah. Tetapi mm -hmm. kalau kita ikut satu persatu. Ia tidak jadi masalah. Mm -hmm. Tapi jangan sampai pula macam kita nak tulis tesis. Oh <laughs> panjang berjalan-jalan <penjelisik laughs> tu Cik Arif. Kerana dogs. penulisan cadangan ini perlah ringkas. Mm hmm. ...padat mm -hmm. dan juga menepati kehendak soalan. Dan pastinya penulisan ini merupakan cadangan idea pelajar sendiri. No cetak rompak. Mm. ya yeah. No ciplak-ciplak. Yang penting pada daripada idea sendiri. Mm -hmm. Dan yang paling penting perlu mengikut kehendak tema, tema soalan. Yeah. Itu paling penting. Betul. Kalau tersasar saya kira boleh uh, jadi kurang tepat. Yes, lah, yes, kan? yes yeah. betul. Ingat ya semua pelajar. Apa yang Encik Geduan cakap itu semuanya... Tepat sekali. Ingat dalam minda, jangan lupa catat nota. Okey, jadi sebelum kita berusaha lagi, kita berhenti sepertiga bersama dalam rancangan program Canvas, Canvas SV. SV. Okey, kembali bersama dengan saya dan juga Cikgu Arif dalam program Canvas SV. Baiklah pelajar-pelajar sekalian, kita berjumpa lagi dan kita akan meneruskan dengan proses untuk menghasilkan satu karya yang terbaik. Mm -hmm. Dan sekarang selepas kita menyatakan permasalahan kajian tadi, mm -hmm. kita perlu menentukan... Konsep, konsep dan fungsi pula. Bagaimana hmm. okay, tu cikgu Arif? Okey. Apa pula penentuan konsep dan fungsi ni cikgu Danz? Mari kita dengar penjelasan cikgu Danz ya. Pelajar-pelajar jangan lupa ingat, salin nota. Yes, jadi saya akan cakap perlahan-lahan sikit ni supaya pelajar-pelajar di luar sana dapat membuat catatan nota lupa. ya. Baik, konsep dan fungsi konsep bermaksud idea yang dapat didefinisikan atau dikenalpasti maksudnya berdasarkan kepada sumber yang dirujuk hmm. manakala Fungsi pula meliputi dasar, mm -hmm. panduan, mm -hmm. tujuan mm -hmm. atau matlamat yang dijadikan sebagai prinsip atau asas dalam reka bentuk. Mm -hmm. Dan sebenarnya Cikgu Arif, mm -mm. fungsi ini merujuk kepada hasil perekaan seperti bidang komunikasi visual, mm -hmm. reka bentuk teknologi mm -hmm. dan juga reka bentuk persekitaran. Dan untuk sebagai memahami lagi mm. contohnya ialah seni grafik seperti papan iklan yang kita nampak masa kita lalu yeah. lalu naik kereta oh, betul, betul. dan dan juga poster berfungsi untuk memberikan kemudahan kepada manusia berkomunikasi secara visual. Ya yeah, baik cikgu Don saya kira tepat sekali tak ada apa yang yeah, salah tepat di situ. Padan mantap. Pula. Yes saya rasa Pelajar di luar sana juga sempat menyalin nota. Menerusi penentuan konsep dan fungsi inilah pelajar dapat mengemukakan keaslian idea dan konsep menerusi lakaran, ya, betul. sumber dan rujukan Cikgu Don. Memang tepat hmm. sekali Cikgu Arif. Jadi sebelum kita meneruskan rancangan ini lagi, kita berhenti rehat sekali lagi guys. Okey kembali bersama dengan saya cikgu Don dan juga Arif pada hari ini dalam program apa cikgu Arif? Canvas SV. <laughs> Okey setelah kita berhenti rehat seketika dengan mendengar irama lagu sebagai menenangkan jiwa, kita teruskan pembelajaran kita pada hari ini. Pelajar-pelajar masih bersama dengan kami ke kat luar sana tu? Ah mm, uh, saya rasa ada yang baru ambil air. Uh, ah jangan teman. jangan main <laughs> handphone ya, jangan main handphone ya, jangan tak apa jangan risau tak kita payah, payah, tak payah. sekarang fokus pada, kami, kan ya. pada kami. Ya. Okeylah pelajar-pelajar, setelah kita mendengar beberapa contoh-contoh tadi, sekarang kita lihat pula hmm. bagaimana contoh penulisan yang kedua ini. Kita hmm. saksikan. Penentuan konsep dan fungsi bagi rekaan pembungkusan dan poster untuk capal tersebut ialah konsep pertama, reka bentuk yang unik dengan mengaplikasikan beberapa elemen tradisional dan produk kasut capal tempatan. Kedua, keboleh pasaran yang tinggi dengan sifat fleksibel pada beg kertas berkenaan yang merujuk kepada ketahanan dan pelbagai fungsi. Ketiga, poster dapat menggambarkan hasil produk yang berkualiti, menarik dan berupaya menarik minat pembeli. Fungsi beg kertas. Pertama, tujuan pembungkusan produk kasut capal tempatan. Kedua, tujuan keselamatan dan ketahanan kasut capal berkenaan ketika proses pemindahan dan pemasaran. Ketiga, tujuan menggambarkan identiti dan kualiti produk. Keempat, mudah dibawa dan disimpan. Fungsi poster. Pertama, mempromosikan produk kepada pengguna tempatan ataupun luar negara. Kedua, dapat menggambarkan identiti dan kualiti produk Ha, pelajar, daripada konsep tersebut, bahan grafik ini akan dijadikan rekaan komunikasi grafik iaitu beg kertas dan betul. juga poster bagi kegunaan syarikat pengeluaran capal. Oh, tu terbaik. yang saya nampak tadi Cikgu, Cikgu Arif bawa beg ya, yang cantik. Ya. Beg kertas ya. macam-macam desain dah ha, sekarang. Betul, ada, Cikgu, Cikgu, Cikgu Arif. Cik ya? ya. Baiklah, pelajar-pelajar sekarang Fasa seterusnya ialah Penentuan pendekatan aspek formal, mm -hmm. Okey, Jadi pelajar-pelajar tolong buat catatan ini sangat penting kerana kita menentukan pendekatan aspek formal sangat penting untuk pelajar-pelajar ketahui. Mm -hmm. Pada bahagian ini kita sebagai preke mm -hmm. perlu menentukan apakah ...pendekatan aspek formal uh -huh. dan juga aspek dan juga prinsip rekaan... ...yang akan digunakan dalam penghasilan sesebuah perekaan. Uh -huh. Penentuan aspek formal adalah penentuan terhadap idea awal... Uh -huh. ...yang akan digunakan dalam proses penghasilan perekaan. Uh -huh. Ia merupakan sumber idea uh -huh. yang melibatkan perancangan penggunaan komposisi... Uh -huh penyusunan atur mm -hmm. Mm -hmm. dan juga reka letak yang melibatkan asas seni reka dan disokong mm -hmm. oleh penggunaan media dan teknik yang bersesuaian. Mm -hmm. Maksudnya teknik mm -hmm. tu tak boleh sembarangan. Mm -hmm. Dia ada teknik-teknik tertentu saja. Ya, yeah, betul cikgu Dora. Jadi untuk memahami lagi, para pelajar, pelajar semua, seterusnya mari kita lihat contoh penulisan yang kedua. Kita saksikan Merujuk kepada aspek unsur dan prinsip dalam seni reka. Pemilihan warna. Warna-warna yang dapat menggambarkan sifat tradisional seperti pilihan warna merah hati, merah, kuning dan sebagainya. Pemilihan seni reka dan kestabilan. Bek kertas berbentuk segi empat tepat, ruang yang sesuai dan stabil. Ketahanan Bahan yang menjadi pilihan kertas kalis air. Ciri-ciri susun atur poster. Pertama, tipografi. Kedua, komposisi. Ketiga, warna. Keempat, informasi. Baiklah Cikgu Don sedang pelajar-pelajar di luar sana. Maknanya pada bahagian ini kita sebagai pereka perlu memilih betul. dan menentukan unsur dan prinsip apakah yang hendak kita gunakan dalam penghasilan rekaan beg kertas dan poster ini Cikgu Don. Betul tak? Ya, yeah, memang hmm. tepat sekali Cikgu Aris semakin mahir nampaknya ya. Yeah. penghasilan beg kertas. Lepas ini kita kasi. boleh buat bisnes ini. Ya, lah. betul Aplikasi Cikgu Dons. ini kita kena buat bisnes ini? Yeah, ya, sendiri. betul Cikgu Don. <laughs> Okeylah, pelajar-pelajar sekalian. Melalui penentuan pendekatan aspek formal ini, pelajar dapat menentukan unsur dan prinsip rekaan hmm. yang bersesuaian dengan cadangan rekaan hmm. dan fasa penulisan kita yang seterusnya ialah ha hmm. ni ingat ni pelajar-pelajar Pernyataan kepentingan projek dan juga keaslian originality, mm. uh, no imitation, mm. tak boleh ciplak dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi saya terangkan di sini ya, mm. kepentingan projek merupakan kepentingan pelaksanaan hasil rekaan yang dihasilkan. Mm -hmm. Ianya perlu selari dengan kehendak soalan tema, subjek, konsep, kandungan dalam sesebuah rekaan mm -hmm. yang akan dihasilkan. Mm. maksudnya kita hmm. masa kita buatkan satu karya tu tak boleh lari daripada tema yang telah ditetapkan. Ah. Dan juga ia juga melibatkan mesej tersurat dan tersirat. Hmm. Tahu tak, tak apa yang maksud tersurat dan tersirat? Ah saya tahu cikgu dong. Ya, kalau tersurat, tersurat tu apa? Tersurat itu kata kuncinya pelajar-pelajar yang ada di dalam itu. Manakala hmm. yang tersirat kita perlu fikir dari idea kita sendiri. Baik, manakala keaslian pula ialah penghasilan rekaan yang dihasilkan merupakan idea asal pelajar-pelajar. Ah. Tak boleh meniru mana-mana rekaan yang telah dihasilkan sebelum ini. Cannot cannot cannot. Tak boleh ya. Yeah. Eh. Tak boleh ciplak guys ya. Yeah. Eh. Dan melalui pernyataan kepentingan projek dan keaslian, mm -hmm. pelajar dapat menjelaskan mm -hmm. cadangan projek dan kepentingan perikaan. Pelajar-pelajar mm -hmm. dikendaki menyenaraikan kepentingan projek mm -hmm. selari dengan ...kehendak tugasan itu. Ah. Dia tak boleh pakai reda. Hmm, ya, ya main kena, buat ya. saja. Mesti ada dia punya ya, betul. guideline ataupun ya. dia punya tema itu. Betul. Bila ya. kena tengok ha. tema, mm -hmm. dia mesti selari dengan mm -hmm. kehendak tugasan mm -hmm. dia pula. Okay. Hmm. Jadi sebagai contoh, mari kita saksikan ini. Antara contoh kepentingan projek untuk projek kajian kali ini ialah... Pertama... Menyediakan satu bentuk pembungkusan yang menarik, mempunyai identiti dan berkualiti bagi produk kasut capal tempatan. Kedua, meningkatkan nilai komersial produk melalui standard pembungkusan yang tinggi. Ketiga, menyampaikan maklumat serta mempromosi produk kepada pengguna. Keempat, menerapkan nilai budaya bangsa yang tinggi Baiklah pelajar-pelajar dan juga cikgu Don yeah. diingatkan sekali lagi bahawa anda perlulah mengenal pasti dan menyenaraikan kepentingan kajian tersebut bagi memudahkan penulisan yeah, dan juga penghasilan rekaan pelajar-pelajar nanti. Betul Jikalau kena buat catatan yeah. tu. Kalau tak ada catatan nanti mm. ah tema Lupa. dah lain, kepentingan yeah. projek dah lain, dah tak selari dah nanti yeah, ya. Ya ha betul. -ha. Mm. Jadi sebagai fasa terakhir dalam penyediaan penulisan kita mm. ialah pelajar pelajar ingat sumber dan rujukan. Apa tu sumber dan rujukan? Ah, ha ni cikgu Don nak dengar, terangkan ya. ya. Dengar betul-betul habak semua ni. Okey, sumber dan rujukan ini telah kita pelajari pada episod yang lepas iaitu mm -hmm. episod cadangan pengkaryaan. Mm -hmm. Cara penulisan bibliografi perlulah mengikut format yang ditetapkan mm -hmm. iaitu format A APA ah ha, bukan hmm, apa yeah, ha, APA APA tu ha. ya. Jadi apa itu for eh apa itu APA itu cik Arif? Ya, yeah. ha. APA merujuk kepada singkatan bagi American Psychological Association referencing style iaitu satu gaya rasmi dalam menyenaraikan sumber rujukan iaitu reference dan situation. Oh ataupun maksudnya tak boleh pakai bedal ya, ajalah. Ya. Ah. ah maafkan saya, bukan situation tapi ah -ah. citation ataupun citation. Oh. Ah dia mesti ada kita rujuk itu daripada mana? Sumbernya okay, yeah. dan juga siapa pembuatnya. Okey betul, ah. betul, betul, betul. Tepat sekali. Mm -hmm. Cara penulisannya perlulah disusun mengikut turutan abjad. Kalau kalau kata pe, penulis buku itu A haruslah berada Arif lah. di atas, ya Arif ah. perlu berada di atas manakala Z, Perlu berada di bawah. Ha, jangan pula macam ha. nama Dons di atas. Ha, ya, yeah. tarik dulu di atas. Pelajar-pelajar ha. boleh lihat bagaimana APA ini ditulis di paparan skrin. Sama-sama kita saksikan. Ialah pelajar di luar sana dan juga Cikgu Don ya, lihat pada paparan Aa, skrin kita ada itu. menunjukkan yeah. contoh buku yang mm. bertajuk Sketching The Basics Boleh Cikgu Don, senaraikan apa yang ada pada buku tersebut? Pelajar-pelajar, okay, kalau kita dah lihat di situ nama penulisnya ialah Kuz Ezans and Rosaline Starr mm -hmm. Tahun diterbitkan ialah pada tahun 2011 mm -hmm. dan tajuk bukunya ialah Sketching The Basics mm -hmm. dan tempat penghasilannya ialah di Amsterdam mm -hmm. manakala syarikat penerbitannya ialah BIS Publisher. Mm. Mm. Begitulah cara penulisannya cikgu Don. Ya, ah, kena baik detail tu, kena ya, detail. Ya, betul yes. betul baik cikgu Don dan hmm. juga para pelajar semua. Jangan kita lupa senaraikan nama rujukan dan sumber internet mengikut turutan yang telah cikgu Don jelaskan tadi. Betul. Ini merupakan contoh-contoh penulisan rujukan yang kita dapat lihat pada akhir bahagian setiap buku. Lihatlah paparan slide ini. Okey kita dah saksikan semua tadi itu sebabnya pelajar-pelajar di luar sana harus belajar dan mengetahui cara penulisan kerana A -A. apa? Yes, ah. sebab apa? Bila mereka ataupun pelajar-pelajar menyambung pengajian pelajar uh, dalam bidang ada uh, degree mm -hmm. ke, masters mm -hmm. ke, PhD Betul? dan sebagainya nanti, mereka akan menggunakan harus menggunakan format APA itu dalam penulisan tesis mereka ya. Yeah? Jadi pelajar juga diingatkan mm -hmm. setiap tahun kehendak soalan berubah-ubah. Yeah. Berubah-ubah ah, Dan juga tak pelajar dia yeah, betul-betul mm. Dan pelajar perlu peka Dengan mm -hmm. kehendak soalan tersebut Bagi melaksanakan Projek kajian dengan jayanya mm. Okey jadi pada akhir rancang ini Saya Cikgu Don dan juga Cikgu Arif mm -hmm. Sangat mengharapkan Pelajar-pelajar di luar sana mm -hmm. Akan dapat menggunakan Ianya apa yang telah kami sampaikan Sebagai salah satu panduan Dalam menghasilkan penulisan Cadangan perekaan yang baik ah, So there saya is kira, no more entam kromo Betul ah. Saya kira dengan apa penjelasan kita tadi bukan setakat baik boleh jadi yang terbaik kalau anda ingat ataupun yeah. jika ada pelajar-pelajar yang lupa boleh ulang tonton rancangan TV pendidikan ini betul. ataupun merujuk kepada siapa Cikgu Dons? mestilah dengan guru anda di luar hmm. sana jangan sampai semua mengabaikan cikgu-cikgu jangan betul. langgar pantang betul jadi Cikgu Dons dan pelajar di luar sana diharapkan semua pelajar dapat menghasilkan penulisan cadangan yang mempunyai kualiti dan memenuhi kendak soalan serta diingatkan sekali lagi jangan malu dan sentiasalah berjumpa dengan guru pembimbing di sekolah masing-masing. Jangan murka kan? Betul cikgu Dons. Ya yeah, betul. Jadi nampaknya pelajar-pelajar sekalian sampai di sini sahaja perjumpaan kita dalam episod ini mm -hmm. dan saya di sini cikgu Dons dan saya, Cikgu Arif mengharapkan pelajar-pelajar semua akan terus belajar dan belajar dengan gigih dan mungkin boleh menggunakan video ini ataupun episod ini berulang kali sehingga memahami bagaimana cara penghasilan karya, perekaan penulisan karya yang terbaik. Jadi kita akan jumpa lagi dalam episod berikutnya dalam program Canvas SV. Jumpa lagi guys, bye.